Baik, untuk laporan dari Sarawak, kita bersama Buma Wen di RTM Kuching. Buma, silakan. Baik, terima kasih Kamal. Selamat pagi dan salam sejahtera. Sarawak mencipta satu lagi sejarah apabila Bandaraya Kuching dinobat sebagai Bandar Kraft oleh Majlis Kraft Sedunia Rantau Asia Pasifik berikutan usaha pemeliharaan dan pemuliharaan kraft tradisional daripada pelbagai etnik di Sarawak. Menurut Presiden WCC APR Dr. Gada Hijawi Kadumi, hasil penilaian panel persatuan tersebut pada November tahun lepas, Sarawak telah menunjukkan komitmen tinggi dalam memartabatkan industri pembuatan kraft tradisional yang unik. Dari tempoh 2014 hingga 2018, WCC telah memberi pengiktirafan tersebut kepada 38 buah bandar di seluruh dunia, antaranya Jaipur di India, Yogyakarta di Indonesia dan Isfahan di Iran. Selain usaha pemeliharaan, pemuliharaan dan promosi pelbagai badan bukan kerajaan NGO tempatan, Kerajaan Negeri Sarawak juga telah banyak memberi sokongan terhadap usaha untuk menjadikan industri kraft tradisional sebagai sebahagian daripada identiti negeri ini selain menjadi salah satu produk pelancongan yang berpotensi tinggi. Justru kerjasama erat yang berterusan di antara pelbagai pihak khususnya sektor awam, swasta dan pemain industri adalah penting bagi menjamin perkembangan industri kraft sekaligus memelihara aspek kepelbagaian budaya di Sarawak. Dr. Gada Hijawi berucap pada Majlis Pelancaran Penobatan Kuching sebagai bandar untuk kraft oleh Majlis Kraft Sedunia di Kuching. Pada majlis itu, pengiktirafan turut diberikan kepada 41 orang pembuat kraft tradisional terdiri daripada generasi lama dan baharu. Empat das tembakan amaran antara detik cemas dialami 11 pemancing dan 3 kru bot sebelum bot mereka yang dikenali sebagai Nemo ditahan Kapal Tentera Nasional Indonesia TNI Angkatan Laut pagi Selasa lalu. Menceritakan pengalaman tersebut, Kapten Bot Abang Abdul Oswazir Abang Ahmad hanya mampu mengikut arahan anggota TNI untuk berlayar 12 jam ke Pulau Batang di Riau berdekatan Pulau Nautika Besar. Memang dalam perairan Malaysia. Tapi sebab sebab dia orang dah terlalu dekat kan, ada tembakan amaran, saya pun bagi kerjasama lah. Berapa kali tembakan amaran? 4 kali macam tu. Waktu di tangan bot melampung sawah ataupun sedang menganyut. Hanyut. Bagi kumpulan pemancing yang dikenali sebagai OKS Anglers, insiden tersebut menyebabkan mereka sedikit trauma. Pengalaman mancing malam tu macam something yang rasa macam trauma lah, kena tangkap dengan pihak Indonesia. Apapun dia punya layanan spesial lah, okey lah, minta ada kasa-kasa, dia cakap pun dia macam bagus lah. Gitu. Si, tu dah berapa kali lah, berapa tahun lah selalu di koordinat yang sama? Yang sama. Kita nak memilih lokasi ya? Tahu lah. Sebab saya ada berikan juga lah. Tebuk ikan lah. Apa ikan yang ada saya selalu dapat? Macam-macam lah ada saya. Dan jenaha, dan GT kah. Memang mula-mula tu fikir tu buat tu Malaysia, tapi tengok tu tentera Indonesia tu. Kadang-kadang takut juga sampai sekarang kalau tengok kapal tu, masa saya orang balik tu tengok kapal yang besar terus trauma, tengok kapal macam takut sudah tu. Kesemua mereka selamat tiba di Santubong Boat Club sekitar pukul 1 tengah hari semalam dengan disambut ahli keluarga masing-masing selepas ditahan di lokasi 53.2 Batu Nautika Tanjung Datu, Sematan pada Selasa lepas. Sementara itu, penolong pengarah kanan Unit Cari Laman dan Bantuan Bencana Maritim Negeri Sarawak, Lieutenant Commander Maritim Musli Jaffar menasihatkan komuniti maritim supaya tidak berada di kawasan pertindihan sempadan laut bagi mengelak perkara sama berulang. Nasihat kita kepada komuniti nelayan berhampiran, komuniti nelayan yang melakukan penangkapan ikan di sekitar perairan seperti yang berlaku pertindihan seperti kawasan ini, nasihat kita supaya menjauhi kawasan tersebut untuk mengelakkan perkara yang tidak ingin berlaku sekali lagi lah. Kejayaan pembebasan dalam tempoh 24 jam ini katanya hasil hubungan baik APMM dengan Badan Keamanan Laut Indonesia.
Manakala sebuah lagi bot nelayan milik tempatan bersama tiga kru warga negara Indonesia ditahan di lokasi 72.2 Batu Nautika, Barat Laut Tanjung Siri dalam perairan negara beberapa hari lalu, namun proses pelepasan masih dalam rundingan. Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS terus berusaha membangun serta memperkukuh bidang penyelidikan bagi menyumbang kepada masyarakat selain melahirkan graduan dan pakar yang lebih kompeten di negeri ini. Naib Chancellor UNIMAS Profesor Datuk Dr. Muhammad Kadim Suaidi menekankan ia juga penting dalam melaksana pendekatan pengajaran dan pembelajaran yang lebih berkesan berorientasikan penyelidikan selari dengan kehendak pasaran. Jelasnya, hasil penyelidikan dapat memberi nilai tambah kepada pembangunan penduduk sekitar dan juga pelajar. Setakat ini, ujarnya, UNIMAS mempunyai 5 pusat kecemerlangan penyelidikan, antaranya Institut Kesehatan dan Perubatan Komuniti, Institut Biodiversiti dan Pemeliharaan Alam Sekitar, serta Institut Informatik Sosial dan Inovasi Teknologi. Beliau berucap pada majlis menandatangani Memorandum Persefahaman MOU dengan Universiti Teknologi Petronas UTP bagi jalinan kerjasama penyelidikan di UNIMAS Kota Semerahan. Di bawah MOU tersebut, UNIMAS dan UTP akan bekerjasama, khususnya menerusi Institute of Autonomous System IAS, iaitu sebuah institusi penyelidikan UTP merangkumi pelbagai bidang. MOU tersebut ditandatangani Datuk Dr. Muhammad Kadim dan UTP diwakili Naib Chancellor-nya Profesor Dr. Muhammad Ibrahim Abdul Muttalib. Polis daerah Tatau bertindak proaktif menerusi jalinan kerjasama dengan pihak pengurusan masjid di daerah itu melalui program Satu Masjid, Satu Polis, Satu M, Satu P sebagai usaha membanteras kegiatan jenayah secara menyeluruh termasuk di kawasan masjid. Ketua Polis Daerah Tatau DSP Dennis Bunyam berkata program dengan usaha sama Jabatan Agama Islam Negeri Sarawak itu juga bertujuan untuk meluaskan jaringan kerjasama antara Polis Diraja Malaysia dan pihak pengurusan masjid. Untuk meleman semua program Satu Masjid Satu Polis ini telah dikeluarkan arahan daripada pihak Bukit Aman di mana tiap-tiap masjid berkenakan satu polis, satu pegawai perhubungan di masjid sebagaimana pegawai perhubungan di sekolah, di mana satu sekolah ada terdapat satu pegawai perhubungan sekolah. Jelasnya, pihak pengurusan masjid dapat menyampaikan aduan dan maklumat terus kepada anggota atau pegawai polis yang ditugaskan sebagai pegawai perhubungan masjid PPM sekiranya terdapat sebarang kejadian jenayah berlaku di kawasan masjid maupun di luar kawasan masjid. DSP Dennis menyatakan demikian ketika ditemui pemberita RTM pada majlis pelancaran program 1M1P peringkat daerah Tatau di Masjid Al-Amin Kuala Tatau. Beliau turut menggesa masyarakat setempat supaya tampil membantu pihak polis dengan sentiasa mengawasi gerak-geri orang awam di sekeliling mereka bagi mengelak kejadian tidak diingini daripada berlaku. Katanya masyarakat harus mempunyai rasa tanggungjawab dan mengambil berat terhadap keselamatan persekitaran serta mewujudkan persekitaran kondusif dengan slogan Kuala Tatau dan kawasan sekitarnya bebas jenayah. Sarawak Energi Berhad SEB semalam merasmikan pusat penjagaan kanak-kanak di tempat kerja Liter Power Genius LPG di Menara SEB Kuching. Pusat itu merupakan satu inisiatif syarikat pembekalan tenaga di negeri ini bagi menyediakan satu pusat penjagaan kanak-kanak khasnya untuk kaki tangannya yang mempunyai anak-anak kecil. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan SEB, Datuk Syarbini Suhaili, selain menyediakan program pendidikan awal kanak-kanak yang berkualiti, pusat itu juga mampu meringankan beban para kaki tangan SEB yang mempunyai anak-anak kecil sekaligus meningkatkan produktiviti kerja mereka. Tambahnya, perubahan fasiliti ini juga bertujuan untuk mengurangkan jumlah golongan wanita meninggalkan kerjaya mereka kerana terpaksa menjaga anak-anak berikutan tiada sistem penjagaan kanak-kanak yang sesuai. Setakat ini, fasiliti yang sudah beroperasi sejak Disember tahun lepas itu mempunyai kapasiti menempatan 40 kanak-kanak. Sentiasa fokus dalam kelas pembelajaran antara tips kejayaan seorang pelajar cemerlang dari Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Merbau Miri Alistair Daniel Linggong yang meraih 9A tambah untuk kesemua 9 subjek yang diduduki dalam peperiksaan sijil pelajaran Malaysia SPM 2018.
Beliau katanya terkejut dan pada masa sama sangat teruja mendapat keputusan berkenaan kerana sebelum ini ujian percubaan SPM tidak mendapat kesemua A. Alistair memberitahu selain dorongan daripada ahli keluarga dan rakan-rakan, peranan guru itu sendiri yang tidak jemu memberi didikan terbaik menjadi inspirasi kepadanya untuk cemerlang dalam pelajaran. Rancangan saya rasa saya akan pergi ke Cambridge A-Level, maybe itu rancangan saya, ataupun mungkin saya akan mencari apply beasiswa ke luar negara lah. Sementara itu, penolong kanan pentadbiran dan akademik SMK Merbau Miri, Wong Kung Kui, berkata pihak sekolah berbangga dengan keputusan yang dicapai pelajarnya. Jelasnya, keputusan tersebut mencipta sejarah buat sekolah berkenaan kerana buat pertama kalinya ada pelajar yang mendapat kesemua A cemerlang tertinggi, iaitu Alistair Daniel Linggong dan Kevin Yeo. So, apa yang saya rasa keistimewaan bagi murid yang capai A+ ini khasnya Kevin Yeo dengan Alistair. Mereka memang satu memang kerajinan mereka lah. Dan kedua ini mereka memang selalu tanya di dalam kelas. Okay? So, cikgu yang mengajar mereka memang selalu perlu berdepan dengan soalan yang mereka kemukakan. Kedua-dua ni memang dia pelajar yang konsisten. Okay, daripada aspek pelajaran BM, BI, sejarah. Okay, memang seorang pelajar yang konsisten daripada semua aspek. Seramai 63 pelajar SMK Merbau Miri mendapat 5 A ke atas dalam SPM 2018 dengan 10 daripadanya mendapat kesemua A dalam 9 subjek yang diduduki. Yayasan Ikhlas berjaya mengukir senyuman di wajah seramai 70 orang pelajar kurang berkemampuan di sekitar Kuching apabila mereka dipilih mendapat bantuan kit persekolahan. Pengurus Yayasan Ikhlas Cawangan Sarawak, Hafiz Murni berkata, walaupun sumbangan tidak seberapa, namun dengan kenaikan harga barangan pada ketika ini, bantuan sedemikian amat berharga. Oleh itu, beliau berharap ibu bapa dan pelajar yang terpilih akan memanfaatkan bantuan yang diberi. Hafiz berkata demikian pada majlis penyampaian kit bantuan persekolahan di Kuching. Jelasnya, Yayasan Ikhlas sejak 2015 lagi telah memberikan bantuan secara konsisten kepada pelajar yang terpilih di seluruh negara dalam usaha mengurangkan bebanan pelajar susah. Bagi tahun ini, pihaknya akan mengagihkan bantuan pendidikan kepada sekitar 200 pelajar sekolah yang terpilih. Setiausaha Persekutuan Sarawak Datuk Mansur Man menerima kunjungan hormat daripada rombongan Jabatan Penyiaran Kawasan Sarawak RTM di Bangunan Sultan Iskandar semalam. Rombongan tersebut diketuai Pengarah Penyiaran Kawasan Sarawak Zainal Abidin Asri Abdul Wahid. Kunjungan itu merupakan kunjungan pertama beliau setelah menjawat jawatan sebagai pengarah penyiaran kawasan Sarawak sejak Disember tahun lepas. Dalam kunjungan tersebut, kedua-dua pihak turut membincangkan peranan jabatan masing-masing serta bertukar pandangan mengenai hala tuju jabatan. Turut hadir Ketua Penolong Pengarah Kejuruteraan Seksyen TV Nur Jihan Yahya dan Ketua Penolong Pengarah Seksyen Radio Zulkifli Muhammad. Baik saudara, setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N7 pagi ini. Untuk berita seterusnya, kembali kepada Kamal di Angkasa Puri. Silakan.